Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA tidak bercadang melakukan operasi pembenihan awan kerana Jabatan Meteorologi Malaysia meramalkan taburan hujan akan meningkat pada Ogos, September dan Oktober ini. Pengerusi MADA, Dato' Dr. Ismail Salih berkata OPA yang dilaksanakan selama 3 hari bermula 29 Julai lalu mengambil masa meningkatkan paras takungan empangan. Jadi bila pembenihan awan berlaku, bukan besok tu terus naik kalau pun hujan. Bukan lusa tu terus naik level dia kalau pun hujan. Jadi dia ambil masa. Apabila tanah lama kering, hujan turun yang mula tu baru dia serap masuk dalam tanah. Habis serap tu barulah dia masuk ke sungai-sungai untuk masuk ke tadahan-tadahan. Sehingga 1 Ogos, stesen hujan MADA merekodkan bacaan 30 mm turunan hujan di empangan Pedu dan empangan Muda hasil daripada OPA yang dilakukan selama 3 hari bermula 29 Julai lalu.